Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum saya tidur, biasanya saya akan jalan-jalan dekat Shopee cari produk-produk yang menarik untuk saya review lah. Dan salah satu dia ialah Razer Orochi V2 Wireless Gaming Mouse ni. Kenapa saya kata dia menarik? Yang pertama, harga dia tak mahal. Yang kedua, dia wireless gaming mouse. Dan yang ketiga, Razer kot. Habis cerah? Bukankah Habis Cerah ada kedai komputer sendiri? Kenapa tak beli direct je dari supplier? Kenapa beli dekat Shopee Habis Cerah? Bila meniaga ni, dek, bila kita dapat beli produk tu dengan kuantiti yang banyak, kita akan dapat diskaun dari supplier. So, kedai yang saya beli ni, maybe dia beli dalam satu kuantiti yang banyak. Bayangkan harga dia jual dekat Shopee lagi murah compare dengan harga saya beli direct dengan supplier. Harga kos saya. That's why saya beli dekat Shopee lah. Dan atas dasar ni juga, saya rasa tak wajar bila mana kita labelkan Yahudi pada satu-satu kedai bila mereka jual satu-satu barang tu lagi mahal compare dengan Shopee selagi mereka jual pada standard retail price lah. And sebenarnya untuk Razer Orochi V2 Wireless Gaming Mouse ni, saya dah buat quick unboxing masa live sebelum ni dan first impression saya fail. Jadi saya guna gaming mouse ni dalam satu jangka masa macam tu dan ini dia full review untuk Razer Orochi V2 Wireless Gaming Mouse. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Tanpa berlengah lagi, jom! Razer Orochi V2 Wireless Gaming Mouse ni adalah mouse yang paling kecil saya review untuk tahun 2021. Panjang dia just 108mm, lebar 60mm dan tinggi 38mm. Ini side by side comparison antara Razer Orochi V2 dengan Glorious Model D- yang panjang dia 120mm. Maybe ada di antara anda fikir yang mesti tak best pegang gaming mouse ni sebab dia kecil kan. But based on apa yang berlaku sebelum ni dekat Cooler Master MM720, satu gaming mouse yang panjang dia sama 108mm, orang fikir benda yang sama, tak best. Tapi bila orang test, ramai yang mencintai Cooler Master MM720 dan yes, saya sahkan kepada anda, memang best bila kita pegang Orochi V2 dari Razer ni. Bentuk wireless gaming mouse ni bagi saya ergonomik, bukan saja lengkungan body dia yang kena dengan hampir ke semua cara pegang mouse, tapi bahagian kanan mouse pun dia macam melengkung ke dalam sikit. So bila kita letak ibu jari kita tu akan berada dalam keadaan yang rehat dan grip dia baik punya. Dan saya beli yang warna putih, so dari segi estetik tu nampak clean, cantik, minimalis dan dia ada satu logo Razer yang berwarna hitam dekat belakang dia. Surface mouse ni dari plastik jenis matte, but to be honest dengan anda, senang untuk terlepas mouse ni kalau anda jenis kulit kering macam saya. Belakang dia ni, dia punya shell, kita boleh buka untuk masukkan bateri AA ataupun bateri AAA. Boleh pilih antara dua tu. Cuma kalau kita masukkan bateri AA macam ni, berat dia akan jadi 74 gram. Still, 74 gram adalah dalam kategori mouse yang sangat ringan lah. Kalau anda nak lagi ringan, anda boleh cabut keluar AA bateri dan anda masukkan bateri AAA. Dan salah satu benda menarik dengan Razer Orochi V2 ni, dia dah bagi satu slot untuk kita simpan USB dongle dia supaya susah untuk hilang. Ni memang satu feature yang saya nak pada mana-mana wireless gaming peripheral. Kalau kita guna bateri AA dan tak guna untuk gaming, macam untuk kerja saja, katanya mouse ni boleh tahan sampai 15 hari. Saya guna mouse ni sebenarnya tak sampai 15 hari pun. So, macam mana saya tahu kan? Mesti anda terfikir tu kan? Sebenarnya saya tengok simulator yang Razer sediakan dekat website dia. Kita boleh pilih kalau kita pakai Bluetooth dan kita guna untuk gaming, bateri tu akan tahan berapa lama. Kalau kita guna wireless dan kita tak guna untuk gaming, bateri dia akan tahan berapa lama. Semua Razer dah tolong kira kepada kita. By the way, cara dia present Razer Orochi V2 dekat website dia memang menggiurkan lah. Kalau anda tak tengok review yang jujur, confirm auto buy kot. Alright, build quality mouse ni bagi saya dia macam ada sedikit masalah. Kalau kita goncang mouse ni kuat-kuat,
anda akan dapat dengar bunyi lah. Dan yang paling saya tak suka, kalau kita guna biasa tu kita tak perasan masalah ni. Bila kita guna dia untuk main game, bila kita dalam keadaan yang panik macam tu, kita akan tertekan mouse ni dekat area tapak tangan macam ni, dan dia akan menyebabkan mouse ni tak balance. And dalam masa sama dia keluarkan bunyi lah. Saya tak pasti anda dapat dengar ke tak. Bunyi kan. So bagi saya dia punya build quality ada sedikit masalah lah. Tapi yang best tentang Razer Orochi V2 ni, semua button yang ada dekat gaming mouse ni sangat tactile dan sedap untuk kita tekan. Even untuk side button yang ada belah kiri ni. Dia punya scroll button, main button. So, dari segi button, build quality button tu cenggini lah. In terms of gliding pula, Razer Orochi V2 ni dekat bawah dia ada dua mousepad. Mousepad dia besar and material yang dia guna ialah Andai PTFE mousepad. So, dari segi gliding memang tak ada masalah, smooth. Cuma saya tak pasti ada kaitan ke tak dengan dia punya gliding ni, dia punya mouse fit ni. Tapi bila saya test mouse ni guna mouse accuracy test, saya tak dapat full mark. Bila saya gerakkan dia, saya jadi macam ketar-ketar sikit. Bukan cursor ketar-ketar, tapi saya sendiri dia jadi macam takut lebih lah. Dia tak seselesa glorious model D- yang saya guna sekarang lah. Lepas tu dari segi tracking pula, accurate. Razer Orochi V2 ni guna Razer 5G Advanced Optical Sensor. Dia ada onboard, mouse ni dia ada onboard memory untuk DPI. Kita boleh set 5 DPI dekat mouse ni. Yang paling rendah ialah 100 dan yang paling tinggi ialah 18,000. Untuk adjust dia punya DPI ni, kita boleh guna software dia iaitu Razer Synapse. Since mouse ni dia tak ada RGB kan, so tak banyak lah benda yang kita boleh buat dekat software ni. At first page ataupun first step tu, kita boleh customize ke 6 button yang ada dekat Razer Orochi V2. Dan second tab dia, kita boleh adjust dia punya DPI. Dan last kali kita boleh baiki dia punya sleep mode tu, masa untuk dia masuk ke dalam sleep mode untuk jimatkan bateri. Yang sedihnya kalau anda tengok dia punya software ni, dekat atas kanan tu ada macam satu bateri icon, bateri indikator, tapi dia tak tulis berapa persen lagi bateri yang ada dalam mouse ni. Dia just tunjuk kepada kita kosong, separuh dan juga full. Alright, saya tertarik untuk beli Razer Orochi V2 ni adalah disebabkan dia punya connectivity lah. And to be honest dengan anda, masa beli gaming mouse ni, saya tak buka pun website dia, saya tak study pun mouse ni macam mana. Saya just tengok apa yang diiklankan dekat Shopee, and dekat situ dia tulis yang mouse ni boleh digunakan secara wireless 2.4 GHz dan juga Bluetooth. That's why saya beli. Tapi bila saya unbox Orochi V2 ni di hadapan anda ketika live masa tu, saya memang terkejut sebab nampak ada AA bateri dekat atas tu. And lepas tilik gaming mouse ni, saya perasan tak ada satu pun port USB. Tak kisahlah USB Type-C ataupun micro USB. Bermaksud mouse ni yang pertama tak boleh nak recharge dia. Kita tak boleh nak charge mouse ni menggunakan kabel USB. Yang kedua, mouse ni totally wireless. Maksudnya kita tak boleh guna wayar. Tapi bagi saya dua-dua tu bukanlah satu isu yang besar, sebab kalau ikut kepada pengalaman saya, external battery untuk mouse lagi tahan compare dengan rechargeable battery lah. Sebelum ni saya ada guna Razer Basilisk X Hyperspeed yang mana dia pun pakai external battery. Kalau tengok kepada website, dia bagi tahu yang bateri dia mampu tahan sampai 15 hari. Tapi bila saya guna, dia mampu tahan lebih dari 1 bulan kot. That's why saya suka gaming mouse yang guna external battery lah. Dari segi wire pun dia sedikit berbeza dengan wireless headset. Wireless headset, bateri dia drain laju. That's why saya nakkan alternatif pakai wire tu. Tapi untuk gaming mouse ni, disebabkan dia tak drain bateri cepat sangat, so bagi saya okey lah dari segi wire tu. Sebagai konklusi untuk Razer Orochi V2 wireless gaming mouse ni, adakah patut anda beli ataupun tak? Kalau anda cari sebuah gaming mouse yang kecil, selesa untuk dipegang, dia punya luaran exterior dia cantik, lepas tu movement dia smooth and sensor dia accurate, saya recommend anda untuk beli Razer Orochi V2 ni. Namun begitu
anda kena concern tentang dia punya build quality tu. Yang part ada bunyi bila kita goncang laju-laju ni tak ada masalah. Cuma part yang bila kita tekan dia sikit, dia punya bahagian atas tu akan terangkat. Saya tak pasti model unit yang saya dapat ni adalah faulty unit ataupun semua Razer Orochi V2 macam tu. But benda ni anda betul-betul kena concern lah kalau anda berminat untuk beli Razer Orochi V2 ni. Buat masa ni, ada beberapa lagi wireless gaming mouse yang saya nak recommend kepada anda, tapi the ultimate one yang paling saya nak beli ialah Asus ROG keris wireless yang saya review sebelum ni. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Mereboh. Jumpa lagi.